Okay. Right. Malam ni insyaAllah uh, bercerita sedikit Wahab depresi disebabkan keadaan. Uh, ni cerita habis lagi cerita Wahab ni. Uh, ada. Ada cerita dia. Ada cerita. Uh, apa yang akan berlaku tu saya tak boleh nak cakap apa uh, Sebab kita tengah tunggu. Tapi ada dengan ura-ura bahawa dia berkemungkinan akan mengemukakan kenyataan terhadap polis dan pendedahan akan berlaku. Siapa, bagaimana apa semua yang tu nanti uh, lepas pendedahan tu lah. Sekarang ni kita ada cerita. Samsuri MB uh, apa orang kata Terengganu ditawarkan mungkin menjadi Perdana Menteri di dalam Perikatan Nasional kenapa Muhyiddin Yassin tiba-tiba announce begitu dan kenapa uh, Muhyiddin Yassin U-turn dalam tempoh hari sewaktu dia menjadi dia mengumumkan untuk tidak bertanding tiba-tiba dia U-turn ha. konsert seksi di Kelantan apa doa laknat usazah usad di Kelantan Okey, saya dengar tadi Wan Laon tengah berbicara dengan Yanni eh, di dalam TikTok eh, berkenaan dengan perkara tersebut Uh, saya tertarik saya nak naik saya tak tak boleh nak naik eh, tapi dia punya pusing tuan-tuan oh hebat oh dia punya pusing tu memang hebat eh, tapi saya nak naik saya biarkanlah biar mereka berdua yang bercakap kan eh, kang saya naik kang jadi cerita lain pula jadi biar mereka berdua yang bercakap kan okey terima kasih alright so malam tu sebelum ini saya nak bawa sedikit uh, mengenai isu yang dibangkitkan oleh MP daripada Batu dan beberapa MP lain berkenaan dengan birokrasi. Okey, MPPH ikrar terus bangkitkan isu meritokrasi dalam pendidikan. Dua backbenchers kerajaan berikrar untuk membangkitkan isu mengenai kekurangan meritokrasi dalam sistem pendidikan Malaysia melalui peranan mereka dalam jatuh kuasa parlimen mengenai pendidikan tinggi. Chow Yu Hui, Harapan Raup dan juga para bakaran P. Batu uh, pada sidang media bersama pemenang anugerah pelajar diraja Navin Mutusami memetik uh, angka terkini mengenai tawaran yang dibuat pemegang STPM untuk melanjutkan pelajaran dalam kursus kritikal. Secara khususnya Chow memetik jawapan bertulis Timbalan Menteri Pengajian Tinggi Yusof Abdal kepada soalannya bahawa hanya dua pemegang STPM ditawarkan kursus pergigian pilihan mereka melalui permohonan UP online dalam tempoh 3 tahun lepas. Berdasarkan statistik, tiada seorang pun lepasan STPM pada 2021 berjaya dalam permohonan melanjutkan pelajaran dalam bidang pergigian, kata Chow. Selepas itu, setiap pelajar ditawarkan khusus pergigian untuk sesi akademik, menurut jawapan bertulis itu. Bagi lepasan STPM yang memohon melanjutkan pelajaran dalam bidang perubatan, 10 tawaran telah dibuat untuk sesi akademik 21-22, 13-21-23 dan 16-23-24. Kita mempunyai jawatan kuasa pengajian tinggi parlimen. Oleh itu, kita akan membuat statistik untuk dibincangkan. Dia berkata, laluan alternatif kebanyakan tinggi melalui sistem matrikulasi masih mengekalkan kuota 90% untuk untuk dan kemasukan selepas peringkat SPM adalah sangat kompetitif kerana utamaan diberikan untuk melanjutkan pelajaran ke universiti awam. Secara prinsipnya, walaupun kuota kaum di Universiti Awam telah dimansuhkan 20 tahun lalu, sistem matrikulasi yang bergantung kepada kuota kaum masih memberikan kelebihan tidak adil membawa keganasan struktur, kata Chow. Para bakaran pula berkata kegagalan kerajaan menangani isu itu akan menghakis keyakinan belia bukan Bumi Putera. Perlu ada pembaharuan terhadap sistem pendidikan berdasarkan meritokrasi katanya. Sementara itu, Navin yang ucapannya semasa majlis graduasi menjadi tular mengulangi kepentingan pembaharuan struktur kepada sistem pendidikan negara. Dia juga sekali lagi men menceritakan kesukaran yang dihadapi pelajar bukan-bukan putera untuk mendapat tempat mengikut kursus mereka di universiti awam walaupun cemerlang dalam STPM. Baik. Komen saya mengenai perkara ini, tuan-tuan. Dan ini bukan perkara baru yang saya perjuangkan daripada dahulu lagi. Bila kita menyentuh soal tentang ada kuota tertentu untuk kaum tertentu, dia sebenarnya bukan merujuk kepada uh, kaum bukan Melayu saja di Semenanjung ni. Sebenarnya pada zaman saya dahulu pernah ada kuota even untuk Sabah dan Sarawak yang Melayu sekalipun. Maksudnya orang Semenanjung akan dapat lebih banyak kuota berbanding dengan Sabah dan Sarawak pada zaman saya. Saya tak tahu sekarang ini berlaku lagi ke tidak, tetapi itu berlaku. Ini saks lah sebab saya saya ni orang serawak kami berada dalam lingkungan itu now dia macam ni kenapa kita kena ada kuota tu soalan saya kenapa kita kena ada kuota dalam pendidikan baik argument yang biasa diberikan eh, dia macam ni argument yang biasa diberikan sebab kita ada limited place tempat yang terhad jadi kita kena mendahulukan kaum kita berbanding dengan kaum-kaum yang lain soalan saya kenapa tempat itu terhad soalan saya. Kita bukannya mempunyai penduduk 300 juta atau 3 bilion. Penduduk kita hanya lebih kurang 30 juta setiap tahun SPM Levers lebih kurang dalam 400 ribu. Ada yang berkata sebenarnya universiti kita tak cukup. Eh, soalan saya kenapa dia tak cukup? Itu soalan saya. Kenapa pendidikan kita tak cukup, tak mencukupkan? Dia bukan... Itu sebab itu saya kata kuota itu berlaku apabila terlalu limit. Dahulu kita faham, kita tahu terdapat banyak uh, perkara uh, yang menyebabkan universiti-universiti uh, itu tidak boleh nak disediakan. Saya faham tahun 60-an, 50-an, 60-an, 70-an, kita faham kota-kota itu ada. Terutama untuk beasiswa, untuk kemasukan IPTA dan sebagainya, saya faham. Sekarang ini dia, dia macam ni. Eh. Saya saya letakkan beginilah. Sebenarnya, sewaktu zaman sebelum Perikatan Nasional Memerintah, zaman UMNO Memerintah dahulu, sebenarnya ada satu, uh, saya kata, ada satu perancangan tau pada waktu itu menjadi kaya dengan pendidikan universiti. Apa yang berlaku adalah universiti-universiti tempatan dihadkan, universiti-universiti awam dihadkan. Kemudian untuk kerana apa? Untuk memberi laluan universiti-universiti swasta ini berkembang. Kenapa? Sebab di situlah ada kroni-kroni buat duit. Saya bukan kata semua universiti swasta eh? ada yang bagus. Tetapi pada masa itu kalau kita perasan, universiti-universiti swasta, college-college swasta tumbuh bagai bagi apa uh, apa tumbuh bagi cendawan selepas hujan penuh macam-macam tawaran itu tawaran ini dan kebanyakan yang tak dapat masuk IPTA yang bukan Melayu akhirnya diserap ke universiti-universiti swasta ini dengan bayaran kos yang tinggi dan saya boleh kata bukan semua mereka orang kaya kita kena faham oh core china mesti kaya tak semestinya Melayu pun ada yang kaya in china pun ada yang miskin dia bukan masalah tu sebab itu pada awalnya saya nampak itu Eh, ha, kuota itu diwujudkan atas tujuan nak menghidupkan universiti-universiti swasta pada waktu itu. Sebab nak bagi makan kroni-kroni pada waktu itu. Now, bila kita dah berubah kerajaan, kerajaan kena tengok lagi perkara ini. Is this still the things that going on? Bila kita menyentuh soal meritokrasi, bagi saya, bila sesuatu, seseorang pelajar itu layak, dia layak masuk ke IPTA tanpa mengira bangsa, kaum dan agama asalkan dia rakyat Malaysia. Is mana boleh is. Kuota kita tak cukup. Siapa yang tentukan kuota? Siapa yang tentukan universiti? Tuan-tuan, dia kata, ada yang kata UITM itu hanya untuk Bumi Putera dan Melayu saja Tak apalah, bagilah UITM Bumi Putera dan Melayu. Kita tak ada masalah. Saya sentuh tentang, saya singgung tentang universiti-universiti IPTA yang lain. Kita banyak universiti-universiti IPTA yang kita telah dah wujudkan dan boleh wujudkan. Kita kenapa kita hanya melihat kepada USM, UKM, UPM, UM dan sebagainya, kenapa kita melihat hanya itu? Sekarang ini kita ada banyak universiti-universiti Malaysia yang sebenarnya juga boleh dikonsider sebagai IPTA atau sekurang-kurangnya separuh IPTA antaranya UIA walaupun dia bukan, dia private school tapi bagi saya, some of it kita boleh letakkan sebagai uh, public public school, public university Sama juga dengan UM, UM pun ada dia punya private branch, private uh, wings kita kata Sebagaimana je, ada juga public wing. So, daripada sini kita nampak bahawa bila industri pendidikan dijadikan alat untuk menjadi kaya, ha, itu yang jadi isu. Itu yang jadi masalah. Dan kalau kita tengok tadi contohnya macam pergigian, eh, kos pergigian eh, ni, dentistry ni agak tinggi. Adik Ipa saya seorang dentist. Eh. Hai Adik Ipa, kalau anda menonton. Nah. Adik Ipa saya seorang dentist. Dia swasta. Kalau tersilap saya, dia swasta. Ha, betul. Kos dia tinggi. Okeylah, mungkin kredit dia tak cukup, tak apalah dia ambil swasta. Tapi bagi mereka yang mempunyai pendidikan, yang apa kelulusan yang tinggi, kenapa kita masih nak menghadkan lagi, uh, apa orang kata, uh, menghadkan lagi uh, universiti dan juga peluang mereka untuk melanjutkan pelajaran? Saya selalu kata macam ni, ya, untuk kita keluarkan satu keluarga itu daripada, daripada kemiskinan, kita kena bagi pendidikan pada anak-anak. Tanpa mengira bangsa, tanpa mengira agama, tanpa mengira kaum. Asalkan dia layak, kita kena bagi dia ruang dan peluang untuk dia nak melanjutkan pelajaran tersebut. Itu yang pertama. Nah, yang kedua saya kata, bawa-bawa ni, terima kasih Datuk Seri Anwar Ibrahim eh, dalam bajet dibentangkan. Tidak ada pernah dalam sejarah Malaysia sejak 1963 lah sebelum tu ada. Sejak 1963, 1.9 bilion, 1.9 bilion ringgit, diperuntukkan kepada sekolah-sekolah pembangunan apa untuk membaiki sekolah-sekolah di seluruh Malaysia tanpa mengira sekolah itu di bawah kerajaan, penyelidikan kerajaan ataupun sekolah swasta. Sekolah swasta arti kata macam metodis, macam sekolah kebangsaan, sekolah bang, uh, keba, apa, kebangsaan dan sebagainya. Tanpa mengira itu asalkan dia pendidikan, dia akan ada bajet untuk upgrade. Now, kenapa perkara ini penting sebenarnya? Kita bercakap tentang brain drain. Ini yang orang kita tak nampak. Dia nampak duit kat depan mata je. Dia tak nampak brain drain tak. Apa brain drain ni apa is? tuan baca akan baca. Brain drain ni, ok, saya cerita macam ni. Dia ni bukan Melayu. Okay. Dia pandai belajar. Mak, bapak dia pun bukan orang kaya. Dia pun belajar, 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 belajar cemerlang. Bila dia cemerlang, dia nak minta IPTA, tak boleh. Kenapa tak boleh? Dia tak dia diconsider tidak ada kuota untuk dia. Ha, kuota tu dah penuh. So, akhirnya dia, mak bapak dia kena buat pinjaman, jual tanah, jual itu, jual ini. Kerana nak menyambung pelajaran, dia sambung pelajaran tetapi di IPTS, swasta. Setelah dia pergi ke swasta, dia jadi pelajar yang lebih cemerlang. Dia dapat melanjutkan pelajaran ke luar negara. Akhirnya ditawarkan, apa orang kata, apa? ditawarkan untuk bekerja di luar negara. Now, kita telah kehilangan satu satu manusia, satu warga negara yang bijak. Pergi ke luar negara menyumbangkan kebijaksanaan dia di luar negara. So bila akhirnya kita kata itulah dia tak patriotik, balik ke negara kita contribute ke negara kita, dia tanya. Selain daripada sekolah rendah dan sekolah menengah, apa yang negara ini bagi kepada saya? Tu akan timbul persoalan dia nanti, apa yang negara ini bagi kepada saya? Sedangkan mak bapak saya kena struggle untuk sekolahkan saya, menghantar saya ke universiti yang dia orang kena bayar puluhan ribu, mungkin ratusan ribu untuk nak melanjutkan pelajaran saya. Now, bila Datuk Seri Anwar Ibrahim sedar benda ini, memang kita tak boleh nak selesai dalam tempoh masa yang dekat. Perkara pertama yang beliau lakukan adalah perkasakan sistem pendidikan dan juga pusat-pusat pendidikan dalam negara kita. Kenapa? Sebab beliau sedar dalam masa yang akan datang. Dan ini berlaku sewaktu beliau menjadi Menteri Pendidikan dahulu. Beliau pernah menjadi Menteri Pendidikan, Menteri Pertanian, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Keuangan. Dia kata, dan antara benda yang dia... Antara idea pendidikan yang diwujudkan Universiti Islam Antarabangsa UIA adalah idea Datuk Seri Anwar Ibrahim Bank Islam adalah Okey tolak tepi Bank Islam lah kan Tetapi Bank Islam tu pendidikan daripada segi keuangan Untuk orang Islam tahun 90-an Datuk Seri Anwar Ibrahim Pengukuhan bahasa Datuk Seri Anwar Ibrahim Tetapi kita kata kenapa beliau meletak Orang hina lah hina eh? Orang hina kata Kenapa ada sekolah apa? Kenapa nak kena bagi tandas Tuan-tuan, kalau dia tak selesa nak pergi ke tandas, dia macam mana dia nak selesa nak belajar? Anak-anak kita ni, nak tak selesa nak belajar, eh, nak pergi ke tandas, macam mana dia nak selesa belajar? Kenapa ditekankan benda asas sebegini? Akhirnya, bila budak-budak ni nak belajar, budak-anak-anak inilah yang akan contribute balik kepada negara kita. Tuan-tuan percayalah, perbankan Islam yang tuan-tuan guna sekarang ini, thank you kepada siapa? Yang ta tahun ini, tahun. Thank you kepada siapa, tuan-tuan? Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kalau tidak, kita ni riba sampai sekarang. Riba tak selesai. Pada masa itu, pas Tapi di mana kita enjoy? Bila masa kita enjoy sekarang ini? Ini, ini, ini. Now, kita jangan jangan terkejut eh. Apa yang Datuk Sri Anwar letak sekarang ini, kita akan, bukan kita, anak kita. Cucu kita akan enjoy 20 years, 30 years from now. Kita mungkin tak nampak. Tetapi perkara inilah sebenarnya yang yang sepatutnya kita lihat dan bila kita bercakap soal meritokrasi maksud meritokrasi ni seseorang itu masuk ke pusat pengajian tinggi kerana kemampuan dan kelebihan yang dia ada bukan kerana kuota sebab itu bila pem, uh, pembahas dari Sarawak eh Kushari Pangkas hari itu sebut bahawa kita kena ada kuota untuk naik presiden bagi Sabah memang ada Sabah Sarawak ada tapi kita kena bagi Sabah satu dan juga bagi Sarawak satu di dalam parti keadilan raya saya tak setuju saya tak setuju. Kenapa? Cikai sangat ke orang Sabah dan Sarawak ni sampai kena bagi kuota untuk nak jadi naik presiden? Apakah orang Sabah dan Sarawak ni tak mampu nak bersaing sendiri di peringkat uh, pemilihan untuk nak jadi naik presiden? Bagi saya, kita orang Sabah dan orang Sarawak, terutama saya orang Sarawak, kita jangan malu Allah, kita kata. Kita jangan rasa kita under privilege. Bagi saya, kalau kita nak sesuatu benda, kita usaha. Kita kena berusaha bukan dengan menggunakan keistimewaan kita, privilege kita, kedaulatan apa? Uh, apa orang kata? Uh, bukan kedaulatan, apa dia panggil? Um, yalah ialah kita punya privilege kita lah. Ketuanan kita. Ha, ah. sovereignty apa ketuanan kita. Kita gunakan alasan itu, aku layak kerana aku orang Sarawak, kerana aku Melayu. Itu baik tu, kerana aku wanita, bukan. Kita layak kerana kita layak. Tunjukkan kita layak. Buktikan dengan usaha. Itu pesanan saya pada anak, -anak muda. Kamu nak berjaya, kamu kena berani keluar dan berani gagal. Gagal sekali, cuba lagi. Gagal dua kali, cuba lagi. Cuba lagi, cuba lagi, cuba lagi. Sehingga kita berjaya. Jangan assume kita boleh tengok live macam ni tiba-tiba. Oh, ramai yang live kau. Ya, eh, ribu, It does not start tiba-tiba macam ni. Dia bermula dengan usaha. Dia bermula dengan cuba-mencuba. Bermula dengan ilmu. Kita bermula kita tanya orang. Kita mengkaji. Fail, gagal, buat lagi, gagal, buat lagi, gagal, buat lagi. The reason kita berjaya adalah kerana kita gagal banyak kali. Think about that. The reason kita berjaya adalah kerana kita gagal banyak kali. Sebab apa? Daripada kegagalan itulah kita akan banyak belajar. Proses-proses, right? kita akan belajar kesilapan yang kita tahu, jangan ulang. Tetapi the moment kita bagi privilege, saya risau in the future, apa generasi yang kita nak hasilkan sebenarnya? Generasi yang bagaimana? Okey. Habis kat situ. Alright, cerita Jekom tu tuan. Saya pergi pemilihan apa pergi kongres malam dua semalam lah. Dua hari lepas dengan semalam kan. Tiba-tiba kan, -tiba, eh, bila saya pergi kongres tu uh, ada yang kata, oh tahniah kok apa KPJ Kom, tahniah Saya kata, saya bukan KP Kom, Itu Perdana Menteri. Saya tak tahu. Ha, saya tak tahu apa-apa. Saya tak tak ada apa-apa. Tak ada. Tak ada. There is nothing. Bagi saya, biar PM tentukan. Dan itu, Prof. Agus dulu PM yang lantik. So, biar sekarang siapa pun dilantik, lantik lah. Kan? Siapa dilantik, lantik lah. Saya tak kisah Okay? To be honest, tak ada. Betul. Serius. Now, kamu ramai juga keliru. Dia kata, eh, is bukan Jekom di bawah Fahmi Fazil ke? Bukan jabatan komunikasi madani ni apa komuniti ni di bawah Kementerian Komunikasi ke tak? Jabatan Komunikasi Komuniti ini di bawah PMO, eh? di bawah Perdana Menteri Direct. So timbalan menteri jawab. Timbalan Perdana Menteri, terserah jika PM mau serahkan pindahkan Jcom. Kerajaan tidak bercadang untuk memindahkan jabatan komunikasi yang kini di bawah Jabatan Perdana Menteri ke Kementerian Komunikasi. Timbalan Komunikasi Digital, T.O. Ning Ching berkata buat masa ini tiada perubahan melainkan jika ada rahan daripada Perdana Menteri untuk memindahkan JECOM. Keputusan untuk memindahkan JECOM dibuat pada tahun 2021. Pada masa itu, yang Muhammad Pagoh masih merupakan Perdana Menteri dan juga, Indera, dan juga Indera Mahkota lah iaitu Sabudin Abdullah merupakan Menteri Komunikasi pada waktu itu. Saya kurang pasti apa yang telah dibincangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada waktu itu tapi setakat ini, keputusan kerajaan Perdana adalah JECOM masih kekal di bawah JPM. Tapi sekiranya pada masa akan datang yang Muhammad Perdana Menteri berhasrat ingin pindahkan Jekom Balik Jekom jadi KKD akan ikut arahan katanya Tio berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Lim Lim Eng PH Kepung Lim dalam soalannya bertanya Adakah kerajaan tidak mahu mengembalikan Jekom lagi ke KKD Bagi mengelakkan pertindihan dan pembaziran warayat Nama dia Jabatan Komunikasi Misinya memperkukuhkan digital Soalan saya Perlukah Jekom diletak di bawah KKD untuk mengelak pembaziran katanya Baik Saya tak tahu Sebelum inilah tuan-tuan eh saya tak tahu sebelum ini tapi saya ingat saya Jasa dulu memang di, di bawah Jabatan Perdana Menteri. Jasa memang di bawah Jabatan Perdana Menteri. Kemudian bila PH memerintah, Jasa itu dimansuhkan dan ditukar kepada Jabatan Komunikasi. Jekau Jasa uh, sorry Jekom Jabatan Komunikasi Komuniti dan diletakkan di bawah uh, masa itu JPM lagi. Kemudian pada tahun 2021 uh, sorry diletakkan di bawah KKD. Kemudian pada tahun 2021 Jekom itu di bawah KKD itu diletak balik, dikembalikan di bawah, jawat, uh, di bawah jabatan Perdana Menteri sekali lagi. Now, persoalan kenapa nak letak di bawah jabatan Perdana Menteri? Bagi saya bajet lah. Bagi saya sebenarnya bajet. Untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan, uh, KKD ini bajet dia tak besar. So, yang paling besar adalah Perdana Menteri lah. Bajet punya paling besar. So, bila letak di bawah jabatan Perdana Menteri, bajet itu lagi besar. Dan, it's an open secret. Jekom ini adalah satu agensi yang digunakan oleh oleh mereka sebelum ini. Termasuk jasa untuk menjadi penggerak kepada uh, cyber trooper. Ni yang sebelum ni, sebelum kerajaan uh, Dato Sri Anwar Ibrahim ni take over, sebelum Prof Agus take over. So bila Prof Agus take over pada tahun 2022 Ujung dan 2023 pada waktu itu, saya berjumpa dengan beliau dan saya bertanya. So adakah masih lagi ada arahan, ada kom apa unit untuk apa orang kata untuk uh, cyber trooper ke apa dan sebagainya. Dia kata tak ada. Cara polisinya JCOM adalah untuk menerangkan komuniti menerangkan polisi kerajaan kepada komuniti dan mendengar apa yang komuniti uh, luahkan dan kembalikan kepada kerajaan. Itu tugas asal dia yang sebagaimana disebut. Jadi bila saya berborak dengan Prof Agus, saya nampak saya tak nampaklah laluan untuk kita nak membantu JCOM daripada segi cyber trooper ataupun daripada segi yang macam ini. Saya tak nampak pada waktu itu eh. So saya nampak the only way adalah melalui parti. So Kerajaan Anwar Ibrahim ni jelas. Ha? Dia katakan bahawa kalau itu adalah agensi kerajaan maka tugasnya adalah untuk memperkenalkan agensi kerajaan <coughs> dan juga untuk memperkenalkan polisi-polisi kerajaan. Apa saja yang menyentuh parti maka itu adalah tugasan parti. Maka tempat yang paling sesuai untuk saya bukan di bawah KKD Kementerian Komunikasi Digital bukan juga di bawah uh, JAKOM. Tempat yang sesuai untuk saya adalah di bawah parti. Maka diletaklah saya sebagai setiausaha koordinasi penerangan parti keadilan rakyat. So, sesuai lah peranan saya untuk menerangkan bagi pihak parti. Yang itu kena jelas dah lebih dahulu. <coughs> Sebab kalau kita tak faham, jadi kita akan nampak bahawa JCOM ni, oh, tak berfungsi sebagai, apa orang kata, nak pergi tembak wala on, wala on dan juga, apa orang kata, citro-citro PN ni. Jadi, kita gagal dalam memahami. Kalau kita gagal memahami perkara itu, that is why kenapa JCOM mengharapi masalah dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab dia. Tapi tak ramai pun orang tengok JCOM Itu strategi dia lah. Kan? Ha, macam mana dia nak meramaikan, nak tambah viewer, nak tambah orang like, nak tambah. Itu strategi. Tetapi bidang tugas tu jelas sedemikian. Sebagaimana ini nyatakan. Saya tak tahu kalau KP baru ini ada ada bidang ruang lingkup yang baru. Saya tak pasti. Tapi yang itu nanti KP baru kena jelaskan. Now, um, itulah saya kata tadi. Eh. Jadi, kita memah dengan memahami ya struktur dan dengan memahami hala tuju dan dengan memahami bidang tugas tersebut, baru kita faham bagaimana perkara ini boleh kita nak perbetulkan. Okey, boleh kita nak perbetulkan. Baik. Alright. Ni ada cerita pasal Wahab. Ha. Kelima sebelum ni lah saya kata cerita pasal Wahab Agus ni tak lama kejap je. Lepas tu nanti orang lupalah. Right. Uh, untuk makluman eh, Menurut polis, Wahab belum lagi memberi sebarang keterangan kepada polis mengenai ialah uh, selepas, selepas press conference kan dia kata dia buat keterangan dan sebagainya Tapi dia masih lagi tak buat keterangan Menurut maklumat yang saya dapat pada waktu itu The next day atau the day after memang dia nak pergi buat keterangan Tetapi dia terlalu takut sehingga dia adalah something happen to him So dinasihatkan untuk jangan bagi keterangan dulu takut anything happen Yalah orang kan saya kata orang yang tak biasa ni memang ada masalah uh, Yelah Dia Dia salah macam tu lah So Polis menyatakan bahawa keterangan itu belum diberikan So Peguam beliau telah mengeluarkan kenyataan berikut Peguam Wahab alami kemurungan belum dapat beri keterangan Pegawai Jabatan Komunikasi Abdul Wahab Abdul Kadir ini mengalami kemurungan dan memerlukan masa untuk memberi keterangan kepada polis kata peguamnya Faizal Abdul Rahman. Faizal berkata demikian susulan kenyataan Ketua Polis Negara bahawa pihak polis tidak dapat menghubungi Wahab bagi mengambil keterangannya. Buat masa ini, Wahab mengalami kemurungan dan bukti Bukit Aman setuju untuk beri dia masa katanya. Fazal berkata pihaknya sentiasa berhubung dengan polis berkenaan siasatan video perbualan antara Wahab dengan bekas Cik Ketua, Ketua Pengarah JCOM, Muhammad Agus yang tular sebelum ini. Saya sentiasa berhubung dengan pihak PDRM. Jadi kenyataan Razaluddin semalam ada sedikit salah faham. Bukit Aman ada menghubungi saya pada pagi tadi. Saya juga telah menyatakan saya akan memberikan komitmen untuk Wahab beri keterangan dalam masa terdekat. Semalam Razaluddin antara lain berkata telefon Wahab dimatikan menjadikan pihak polis tidak dapat menghubunginya. Dia juga meminta Wahab mentambil membantu siasatan memandangkan dia adalah saksi penting dalam usaha mengesah identiti Mr. H. Mr. H adalah individu di dalam Wahab sebagai pegawai berpangkat tinggi JCOM yang menjadi dalang kepada penyebaran video tersebut. Now, okay. Maklumat eh. ni, ni betul tak betul wallahualam. Uh, pertama, Wahab akan, me akan me membuat kenyataan polis tidak lama lagi. Bila? Saya tak boleh nak nyatakan. Tunggulah dia keluar sendiri. Bagaimana-bagaimana mungkin pegawai dia akan membuat kenyataan. Itu wartawan kena tunggulah. Yang kedua dan kalau ada dan saya akan pergi sendiri. Yang kedua adalah mengenai adakah the Wahab ni akan mendedahkan siapakah Mr H? Now, ada kemungkinan ya beliau akan mendedahkan siapa Mr H dan beliau berkemungkinan akan tampil ke hadapan untuk membuat satu uh, tindakan yang lebih drastik daripada itu. Dan menurut makluman yang saya dapat, dia daulah terpendam ni ghost deeper daripada itu, tuan-tuan rupanya daulah terpendam eh? the, the apa orang kata deep state yang saya sebut sebut dalam ni berlaku dalam Jcom itu actually goes deeper daripada itu Mr. H, H. ni hanyalah pemuka dia dia ada orang lain di dalam kumpulan tersebut ada nama-nama yang disebut tetapi nama-nama itu bukan tak nak dibawa ke hadapan lebih baik Mr. H ni dibawa ke hadapan now saya letak dalam Facebook saya tadi eh? saya kata bahawa sekejap hmm uh, Terkini Wahab akan buat kenyataan polis dan dedahkan konspirasi dan siapa H dan skandal terbaru lain the plot the practicians. Saya kata akan ada pendedahan terbaru. Dan dia melibatkan antara orang-orang penting juga. Kenapa mereka berbuat demikian? Kita, saya teringat cerita uh, Azilah dan Sirul eh, waktu dalam pembunuhan Altantuya tu kan. Dalam pembunuhan Altantuya tu, kalau kita perasan eh, malah Sirul Uh, pun menyatakan tempoh hari dia dibayar dibayar duit satu juta untuk tak dedahkan kan yang yang kita highlightkan Sirul dan juga Azilah tetapi kita tak nampak what the things that really happen behind it konspirasi yang berlaku sebaliknya apa yang berlaku siapa pelakunya kenapa dia berlaku dalam kriminal dia ada MOM tuan-tuan dia ada means dia ada motif dia ada opportunity dia ada means dan nah, soalan kita motif dia apa motif dia apa? Jadi saya dah dedahkan sebelum ini kenapa Wahab dedah a U-turn uh, dalam dalam konspirasi yang berlaku ini. Saya dedahkan. Antaranya perjanjian mereka tak sepatutnya video itu leak tetapi video itu telah leak. Itu asal perjanjian video itu tak sepatutnya tersebar tetapi video itu tersebar. Video itu sepatutnya digunakan untuk mengugut prof saja. Tetapi telah tersebar. Tersebar. Saya kata tersebar tersebar untuk tujuan apa? Sebenarnya, kalau perasaan penyebaran itu berlaku sewaktu PM berada di luar negara. Tujuan dia bukan Agus. Tujuan dia bukanlah Wahab ni. Tujuan dia nak kenakan Perdana Menteri. Tapi orang tak faham. Dan yang kena memang Perdana Menteri pun. Indirectly. So, dengan... Tapi dia orang kantoi eh, bila H U turn. Dia orang tak sangka H U turn, eh sorry H pula. Dia tak sangka Wahab U turn tuan-tuan. Dia tak sangka Wahab akan u dan Wahab nak dedahkan. So, kumpulan kita telah berjaya kepung Wahab ni kerana Bak kata dalam laporan sebelum ini ada dua grup yang datang rumah keluarga dia cari Wahab. Seorang so, claim dia orang polis, satu grup lagi tak kenal siapa. So, dia, teras, dia rasa bahawa uh, keselamatan dia terancam. Nah, kalau keselamatan dia terancam, menunjukkan orang yang terlibat dalam perkara ni is actually deeper daripada apa yang kita tahu. It's not just sekadar Mr. H tu saja. Mungkin Mr. H itu hanyalah bidak-bidak di papan catur. Dia hanya pemain-pemain. Dia hanya the pawn, kita kata. Tapi dia bukan orang yang sebenar yang yang menjadi dalang di dalam isu ini. Jadi kalau kita faham benda ini, tuan-tuan, dan kita tahu, pendedahan ini sebenarnya akan membuka banyak lagi. Banyak lagi apa? Daulah-daulah terpendam yang berada di dalam institusi kerajaan. Banyak lagi daulah-daulah terpendam yang ada di dalam institusi kerajaan yang sebenarnya mereka berada dekat situ demi untuk meruntuh dan merosakkan kerajaan madani ini jadi kita harap benda itu akan terbongkar satu persatu ha, dan kita harap benda itu terbongkar satu persatu dan orang naif seperti Wahab ni akhirnya dia terperangkap dengan penipuan-penipuan dan janji-janji palsu mereka Oh dunia ini penuh kepalsuan <tuh -tuh> habis kat situ Alright. Ah, cerita menarik tuan-tuan. Muhyiddin Yassin kata tak nafi bahawa Samsuri bakal calon Perdana Menteri dari PN. Kita baca. Pengurusi PN Muhyiddin Yassin tidak menafikan pencalonan Ahmad Samsuri sebagai calon mereka dalam PRK ini adalah langkah mengetengahkan Menteri Besar Terbabit sebagai calon Perdana Menteri masa depan. Katanya ia merupakan langkah strategik gabungan terbabit sekaligus memberi gambaran gambaran PN punya ramai calon dan tokoh untuk diketengahkan. Pada masa yang sama, ahli Parlimen Pago itu memberi bayangan usaha membentuk kerajaan boleh berlaku sebelum PRU akan datang. Ia tak dapat dinafikan kerana akan ada masa untuk PN mencipta sejarah. Sama ada sebelum nak sampai PRU ke-16 atau selepas PRU 16 dengan harapan kita membentuk kerajaan. Jadi semua langkah-langkah diambil adalah seperti langkah strategik yang dapat memberi gambaran kepada rakyat ada tokoh yang bijaksana, berkemampuan si, uh, terpuji sikapnya adalah moderate dan ada kelayakan profesional katanya. Muhyiddin juga presiden bersatu berkata ditanya sejauh mana pencalon Ahmad Samsuri lihat PN mengetengahkan watak baru sebagai calon Perdana Menteri akan datang. Malah Muhyiddin berkata dia yakin personaliti Ahmad Samsuri mampu menarik, menarik sokongan. Jadi saya fikir satu nama personaliti saya akan mampu menarik pengundi-pengundi katanya. Ahmad Samsuri yang juga uh, anggota Adun Ru Redang dalam Parlimen Marang berdepan cabaran Raja Muhammad Afandi, Raja Muhammad Nor PRK Kemaman akan berlangsung 2 Disember depan setelah mah Mahkamah Pilihan Raya membatalkan kemenangan. Baik. Untuk makluman tuan-tuan juga. 29 hari bulan ini uh, iaitu 2 hari akan datang. Ada ceramah uh, ceramah mega oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di Kemaman. Dan juga pemimpin-pemimpin yang lain lah di Kemaman. InsyaAllah 29 hari bulan 8 malam. <coughs> di kawasan Cukai kalau silap saya saya tak ingat kat manalah tapi ada jadual ada jadual ya boleh tonton boleh datang insyaallah saya mungkin datang juga bersama dengan pimpinan-pimpinan uh, parti keadilan untuk memeriahkan majlis tersebut. Tetapi kita balik kepada cerita ini. Kenapa tiba-tiba Muhyiddin Yassin nak umumkan Muhy apa orang kata Samsuri ni sebagai bakal uh, apa orang kata calon perdana menteri. Okey, untuk makluman Samsuri ni bukan ustaz eh. Dia adalah seorang profesional. I think dia degree dalam aerospace, something lah like dia. Dia ada degree bukan dalam bidang agama. Okay, itu yang pertama. Now, what happen ni sekarang ini? disebabkan kemelut yang berlaku di dalam bersatu dan juga ketidakmampuan bersatu untuk lead Perikatan Nasional PAS dilihat sudah semakin distant away sebelum ini kalau tuan-tuan perasan bersatu bongkak dan sombong dalam menyatakan bahawa mereka lah yang yang paling layak untuk nak jadi Perdana Menteri malah mereka namakan orang seperti Hamzah Zainuddin bakal PM dia namakan Azmin sebelum ini pun bakal PM tapi dia tak namakan pun orang-orang daripada PAS sebagai bakal Perdana Menteri. Jadi PAS berasa kecewa. Ini sebelum PRN hari itu. Sebelum PRU, sebelum PRN hari itu. So PAS berasa kecewa. PAS merasakan bahawa mereka sentiasa dijadikan orang yang kedua. Dia anak tirikan. Seolah-olah mereka tidak punya kekuatan. Namun, PRU yang lepas dan juga PRN yang lepas membuktikan sebaliknya. Perkara itu telah membuktikan bahawa PAS mempunyai kekuatan. Kita tengok negeri seperti Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah, Negeri Utara dan ada tempat-tempat Melayu di kawasan Pulau Pinang dikuasai oleh orang-orang pas. Teru ter termasuk juga di Pahang kalau kita tengok, di Selangor dikuasai oleh orang-orang pas. Jadi daripada situ mereka tonjolkan ini kekuatan PAS yang sebenar. Dan ditambah pula selepas PRU, kita dapati case demi case demi case didedahkan terhadap Muhyiddin Nasir. Bersatu disekat account akaun duit di dalam bersatu sahaja salah satu salah satu ada lebih hampir 40 juta yang dibekukan itu baru cerita dalam bersatu kita belum cerita lagi pimpinan-pimpinan lain wang mereka dibekukan ada yang diburu dan sebagainya kerana terlibat dalam kes-kes rasuah Nah bersatu, PAS nampak disebabkan oleh keadaan itu PAS tidak ada cara dan jalan lain melainkan selepas dalam menghadapi PRU 16, PAS sedang meneliti untuk bekerjasama dan berbincang dengan parti lain bukan bersatu. Dan ini bukan secret tuan-tuan. Haji Hadi memang telah lama dikenali sebagai orang yang pro kepada AMNO. Tapi kenapa kali ini tak pro kepada AMNO is? Dua perkara. Satu, AMNO kalah teruk, kedua duit. Dia tak nampak AMNO tu dah ada duit kat situ. Sekarang ni AMNO dah jadi kerajaan. Now, AMNO tak akan nak kerja sama. Ya, AMNO Zahid tak akan kerja sama. Tetapi ini cerita yang dibawa oleh Raja Petra. Zahid berkemungkinan kata Raja Petra, bukan kata saya, ada 6 bulan je untuk hidup. Disebabkan oleh kanser yang beliau beliau hadapi. Ni cerita eh? bukan saya cakap. Ni saya ceritakan, relatekan. Now, pemimpin-pemimpin PAS percaya kepada cerita ini. Mereka percaya bahawa kalau Zahid meninggal dunia atau sakit teruk dan tak mampu untuk memimpin AMNO, AMNO akan berpecah. Nah, perpecahan AMNO ini akan menyebabkan dua kem yang besar. Satu kem yang pro kepada Zahid, satu kem yang pro kepada Perikatan Nasional. Yang sebelum ini dikatakan mereka nak lompat dan sebagainya. Mereka akan bertembung sekali lagi bagi memastikan antara lain Isyamuddin digugurkan. Bukan digugurkan, diangkat, di, digugurkan dia punya penggantungan. Maksudnya di reinstate balik. Dan juga pemimpin-pemimpin lain dibawa masuk balik termasuk KJ. Dibawa masuk balik ke dalam AMNO. Kalau tim ini menang, Siapa tim ini is? Kita tengok kemudian nanti. Now another team, selepas Zaid Hamidi, soalan kita siapa? Selepas Zaid Hamidi, siapa? Tok Mat? Ahmad Masalan? Tuan-tuan boleh bayangkan eh? So are they capable untuk nak bawa UMNO sekarang ini yang yang mahu ada sebilangan mereka yang mahu yang nak yang yang nak bahawa Zahid diketepikan dan juga kerajaan gabungan Madani ini diketepikan. Sebab itu kalau kita baca tadi, Confidentnya Muhyiddin Yassin menyatakan bahawa tak kerajaan ini akan tumbang. Sebab itu confidentnya Hadi mengatakan kerajaan ini akan tumbang disebabkan oleh kesihatan uh, Datuk Zahid uh, Datuk Seri Zahid Hamidi. Ini ini dalam minda mereka. Jadi sebab itu untuk memast untuk Katakanlah, katakanlah, ini cerita katakanlah, berlaku. Saya lidah saya ni selalu masin mulut. Eh? Tapi katakanlah berlaku. PN took over. UMNO ni pecah dua, kemudian berjaya dikuasai oleh golongan yang anti-DAP, anti-PH, pro Perikatan Nasional. Mereka bersama dengan Perikatan Nasional membentuk kerajaan. Tuan-tuan ingat, dia nak bentuk kerajaan dengan bersatu ke? Dia nak membentuk kerajaan dengan PAS. Of course, dia nak membentuk kerajaan dengan PAS. So pada masa itu Bersatu akan ketinggalan. So Muhyiddin Yassin kalau kita faham, dia bijak tuan-tuan. Dia tahu dalam tim dia sendiri tak ada kekuatan. So disebutlah nama Dr Samsuri, bakal Perdana Menteri pada masa akan datang. And then dia sebut dalam ucapan yang sama, kita akan ada peluang untuk take over lagi. So itu memberi satu lifeline kepada Bersatu di dalam Perikatan Nasional. Di dalam Perikatan Nasional lifeline mengatakan tak apa kalau kita menang lepas ni kami pun akan bersama kamu don't worry itu lifeline dia dan kalau golongan kedua itu berjaya tuan-tuan saya percaya PRU16 mungkin berlaku dalam masa yang terdekat berkemungkinan juga kita akan nampak pertemuan di antara Pakatan Harapan sekali lagi tetapi kali ini gabungan juga di antara UMNO Pro Belasana dan juga PAS pada waktu itu dan bersatulah. So GPS is GRSS ya, is. Saya orang Sarawak, tuan-tuan. Saya kata di mana Amno pergi di situ GPS akan pergi. Cayalah. Cayalah kata saya. Di mana Amno pergi di situ GPS akan pergi. Now, tak lompat pati ke iskan saya kata. Kalau end block melompat dia takkan lompat pati Sekala peristiwa itu berlaku, keadaan itu berlaku, so apa yang kita usahakan sekarang ini tuan-tuan? Habis. Now, mampukah tim yang pro Zahir ini ke hadapan, berjaya? So saya kata macam ni, saya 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 tak kata yalah in um, yalah kullu nafsin zaiqatul maut kan semua manusia tu semua makhluk ni akan mati setiap insan tu akan menemui ajal dia tetapi so, bagi saya tetapi Seri Zahid Hamidi dah kena bersedia dengan suksesor dia. Dah kena ada nampak plan untuk nak ganti dia. Be it Ahmad Mazlan ke, be it siapa tapi kena ada. Nah, maklumat di on the ground, di Kemaman sendiri, eh, di kawasan Kubu Kuat UMNO, di kawasan Felda umpamanya, dia orang bukan tak menyokong UMNO. Tetapi mereka tak menyokong Zahid Hamidi yang dibebaskan dengan 47 pertuduhan. Sebagaimana macam mana kita terang sekalipun mereka tak nampak perkara itu. Dan bagi saya kesilapan uh, apa orang kata barisan peguam Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi hari itu ialah apabila mereka minta kes itu digugurkan di DNA. Bagi saya kalau saya peguam dia saya kata teruskan je. Kerana kerana mahkamah, biar mahkamah yang menentukan bersalah tak bersalah. Once mahkamah dah menentukan tidak bersalah, nobody can say anything tuan-tuan. Nobody can say anything. Tetapi bila peguam negara tak nak teruskan disebabkan representasi itu diterima, dia backfire. Dia, ke, dia bagi peguam negara dia tak ada isu. Sebab dia presentasi itu betul. Tetapi backfire dia kepada politik. Kepada politik Datuk Seri Zahid Amidi. Kepada kerajaan Madani. Dikatakan campur tangan. Padahal tak ada campur tangan. Memang secara... Tapi kita nak terang memang itu. Data itu. Fakta itu. Orang bukan faham. Orang bukan tahu pun. Yang dia tahu, oh dibebaskan. Dia tak tahu zaman Perikatan Nasional pun dibebaskan juga. Zaman Perikatan Nasional Merinta, 40 kes Zahid Hamidi, VLN, visa luar negara pun dibebaskan juga. Tapi mereka tak bercakap tentang isu ini. Tiba-tiba bab ni mereka bercakap. Sebab itu saya kata, persepsi itu dimainkan dan persepsi itu berjaya. Kalau saya jadi, apa orang kata, Datuk Seri Zahid Hamidi, saya kata saya tak nak representasi Saya kata teruskan je lah. Teruskan jelah case Biar kita bertanding dan biar kita berarti tidak bersalah di mahkamah kan Biar kita berarti tidak bersalah di mahkamah Sama juga macam kes kalimah Allah dulu Bagi saya teruskan je Biar mahkamah tentukan buat apa kita nak drop the case dan Buat apa kita nak drop the case Kenapa tuan-tuan Kenapa tiba-tiba peristiwa tersebut berlaku Kenapa Muhyiddin Yassin tiba-tiba uh, Nak kata nak U-turn dia berlaku sebab kalau tuan-tuan perasan baru-baru ini Muhyiddin Yassin mengumumkan tiga hari lepas Muhyiddin Yassin mengumumkan bahawa dia akan bersara. Ha? Tuan-tuan ingat eh? bahawa dia akan bersara. Okey, saya baca. Muhyiddin undur diri umum jawat tidak pertahan jawatan presiden. Ini 24 November yang lalu. Parti Peribumi Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan tidak akan mempertahankan jawatannya dalam pemilihan parti akan datang. Pengumuman oleh parti ahli parlimen Pagoh itu dibuat ketika berucap dalam Perhimpunan Agong PAT bersatu ke-6 di uh, IDC Shah Alam. Pada hari Jumaat yang mulia dan penuh berkat ini, saya mengumumkan bahawa masa untuk saya mewariskan kepimpinan parti kepada barisan kepimpinan baru telah pun tiba. Dan untuk itu saya ingin menyatakan saya tidak akan mempertahankan jawatan presiden dalam parti yang diadakan sebelum hujung tahun hadapan katanya. Menurut Muhyiddin, tarikh pemilihan tersebut akan ditentukan oleh majlis tinggi bersatu tidak lama lagi. Pengumuman Muhyiddin disambut dengan laungan dari perwakilan yang minta dia menarik balik keputusan tersebut. Teruk kedengaran suara pengurusi majlis minta hari ini bertenang dan duduk di kursi masing-masing. Okey. Tidak lama selepas itu, PAT, perwakilan agung tahunan bersatu tolak keputusan Muhyiddin. Perwakilan Perhimpunan agung Tahunan Parti Bersatu sebulat suara menolak keputusan Tan Sri Muhyiddin untuk tidak membentangkan jawatan Presiden. Keputusan itu dibuat dibaca pengurusi tetap Datuk Suami Abdullah setelah selesai perbahasan 20 wakil yang membahagian. bahagian. Terut ditolak dua lagi perkara yang dibangkitkan Muhyiddin iaitu supaya Pasti Bersatu mencari pengganti Presiden dan pendiriannya untuk menjadikan pemilihan itu tahun agung ini sebagai yang tak akhir. Suami berkata penolak itu selaras dengan 1, 2, 3, 4 dan 5 perlembangan parti. MPT Bersatu menerusi mesyuarat tergempar secara konsensus menolak keputusan untuk tidak mempertahankan jawatan. Akhirnya disebabkan oleh itu maka Muhyiddin mengeluarkan kenyataan sehari kemudian Muhyiddin sedia pertahan jawatan presiden. Tan Sri Muhyiddin bersedia mempertahankan jawatan presiden bagi pemilihan tahun hadapan. Muhyiddin berkata ini setelah mengambil kira pandangan pelbagai pihak termasuk isteri isterinya Puan Seri Nuraini Abdul Rahman bahawa kewajiban beliau masih diperlukan bagi mengukuhkan parti. Selain itu bagi memastikan kelangsungan momentum positif setelah PR, pilihan raya. Now. Dia kata tujuan dia nak tarik balik tu sebab dia nak memastikan momentum positif. Kenapa sebenarnya dia letak jawatan sehari sebelum tu dia tak fikir ke mana tu? Okay, tuan-tuan, kan saya cerita, saya relate tadi eh. Yang pertama, apa yang exercise yang berlaku ini? Apa tujuan dia, tuan-tuan? Ini untuk menghantar signal kepada pemimpin-pemimpin PAS. Menghantar signal kepada orang yang bendesak di peringkat akar umbi yang mengatakan bahawa bersatu bakal berkubur kerana kelemihan, kelemahan pemimpin seperti Muhyiddin Yassin. Itu sebenarnya yang berlaku. So beliau mengumumkan pe, apa orang ketidak bertanding sebulat suara PAT. Perwakilan Agung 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 Tahunan, perwakilan Agung Tahunan itu mengatakan tak nak, kami tak nak Perdana Menteri apa Presiden kami letak jawatan. Sehari lepas tu dia kata saya tak letak jawatan menghormati keputusan yang dinyatakan oleh perwakilan. Now tuan-tuan, ini send a very strong signal kepada gua kumpulan. Kumpulan pertama, dia ada satu kumpulan yang mendesak Muhyiddin Yassin meletak jawatan dan mendesak supaya beliau tidak berada bertanding sekali lagi kerana kelemahan yang dihadapi, kelemahan dan juga kekurangan. Ini you know, perkara-perkara yang menyebabkan beliau tidak layak bertanding. And that is the problem dengan Muhyiddin Yassin sekarang ini. Disebabkan oleh itu, This is a signal. Ini satu taktik yang boleh gunakan. Itu yang pertama. Yang kedua, pas. Kan saya cerita awal tadi kan? Bagaimana pas pandang sebelah mata je dengan bersatu? Dia kata bersatu tak ada kekuatan. Muhyiddin Yassin dilihat pandang lemah. Sebab ahli dia sendiri pun kata bahawa akan berkubur kalau Muhyiddin Yassin tetap jadi Perdana Menteri, jadi Presiden. Jadi akhirnya PAS pun berpaling. Dengan stun ini, apa yang Muhyiddin Yassin boleh capai? Dia boleh kata pada PAS. PAS, Tengok sini. Pas tengok sini. Ni semua ni. Sebulat suara kata, aku jangan letak jawatan. Erti kata, aku masih ada kekuatan. Kalau korang tak pandai baca, read between the lines tuan-tuan. ha, itu yang masalah tu. Bila tak pandai baca, read between the lines. itu yang jadi masalahnya. Jadi bila kita pandai baca read between the lines, baru kita nampak. Oh, sebab itu ke kenapa dia Tarik balik... Keputusan untuk nak... Letak jawatan... Oh... Sebab itu... Uh. Dalam masa yang sama juga tuan-tuan... Muhyiddin Yassin telah menyaman... Datuk Sri Anwar Ibrahim... Dalam kes... Uh, Felda... Okey... Dia... Background dia macam ni... Dia mengatakan bahawa... Uh, Datuk Sri Anwar Ibrahim mengatakan bahawa... Hutang Felda tidak pernah dimansuhkan oleh Muhyiddin Yassin... Sewaktu so, beliau menjadi Perdana Menteri hutang-hutang peneroka Felda tidak pernah dimansuhkan oleh Datuk Seri oleh Muhyiddin Yassin. Itu menurut dakwaan Datuk Seri Anwar Ibrahim. So Muhyiddin Yassin tak puas hati. Dia saman. Bila dia saman, maka Datuk Seri Anwar Ibrahim kena jawab, jawablah saman tersebut, saman fitnah. So Anwar sedia buktikan di mahkamah Muhyiddin tak hapus hutang peneroka. Perdana Menteri Anwar Ibrahim bersedia untuk membuktikan di mahkamah dakwaannya bahawa bekas Perdana Menteri tidak mengambil langkah untuk menyelesaikan pelupusan hutang 8.3 bilion untuk peneroka Felda. Bagaimanapun, Muhyiddin mengulangi bahawa dia telah melaksanakan sepenuhnya penghapusan hutang Felda dengan menegaskan bahawa Anwar sengaja salah tafsir dan memutar belitkan perkara itu untuk memfitnahnya. Dalam penyataan pembelaan yang difailkan pada 10 Oktober lepas terhadap Samah Muhyiddin Yassin, Anwar memetik justifikasi pembelaan iaitu bersedia untuk memutihkan dakwaan di mahkamah dan komen yang berpatutan. Pengurusi PH itu mendakwa apabila hutang hapus kira hutang 8.3 bilion diumumkan, tiada sebarang dana atau dana kerajaan yang mencukupi sepadan diberikan untuk memastikan Felda dalam memenuhi obligasi keuangan mereka. Pinjaman peneroka 83 bilion kekal dalam buku kewangan dan tidak dihapus kira setelah pentadbiran PN atau kerajaan BNPN. Tetapi sebaliknya, pada atau selepas pembentukan kerajaan perpaduan. Anwar pada sekitar Jun 2023 telah melaksanakan penjanjian dana dan telah membolehkan peruntukan tahunan lebih kurang 1 bilion dana untuk disalurkan dan dana atau diterima oleh Felda selama Maluputu 10 tahun membolehkan pembayaran balik suku KP oleh Felda. Dana di atas boleh membolehkan Felda memenuhi obligasi-obligasi kewangan untuk memanfaatkan penolakan Fedan dan telah didasarnya pembiayaan atau menyempurna menghapus kira hutang 8.3 bilion. Mahkamah Tinggi sebelum ini menetapkan semua berlangsung selama 8 hari dan perbicaraan penuh iaitu dari 2 hingga 5 Disember, 16 hingga 19 Disember. Dalam jawapan yang difailkan oleh mahkamah, Muhyiddin mendakwa Anwar dengan sengaja secara melulu dan berniat jahat menerbitkan beberapa kenyataan yang berusur fitnah dan tidak benar walaupun defender kuasa dan sumber Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Muhyiddin sebagai pelantik menegaskan bahawa pensusturan semula hurutan Feda melalui kertas pun telah dibentangkan di bawah pentadbiran pertama, pertama Dr Mahathir tetapi ia tidak dilaksanakan. Muhyiddin mendakwa ketika kemudian menjadi Perdana Menteri dia berjaya melaksana hapus kira hutang Felda pada 2021 sambil menegaskan isu hutang Felda terbagi kepada dua iaitu isu hutang agensi kepada penghutang luar dan hutang meneroka kepada agensi itu ini bermakna kerajaan pembelaan yang kini dinamakan sebagai kerajaan ini tidak mahu meneruskan pelupusan hutang felda yang telah dilaksanakan oleh pelantif. Motif defendant buatan demikian adalah jelas supaya defendant dapat menyalahkan pelantif. Defenden kemudian mendakwa dada pada hari peneroka bahawa defendenlah yang meluluskan dan melaksanakan pelupusan hutang felda. Kemudian mendakwa dokumen yang ditangani oleh Anwar berkenaan suku sebanyak 99 bilion dan geran 900 juta selama 10 tahun dan bukannya pelupusan hutang peneroka felda. Oleh demikian, pelantif menegaskan meneg Uh, bahawa penyataan pembelaan adalah suatu pembelaan palsu tidak beratas berasas secara persuruhan dan satu afterthought yang agak mustahil dan tidak boleh dipercayai dan wajib ditolak. Baik. <laughs> dia macam ni lah. Panjang cerita dia. Tapi dia macam ni. Oh, 10 ribu, 10 ribu nonton kita ni. Okey, dia macam ni. Cerita dia macam ni. Mah Mahathir, pelupusan hutang federal ni memang diumumkan zaman Pakatan Harapan pada Mahathir menjadi Perdana Menteri. Tetapi tak berjaya diteruskan pada zaman uh, apa Azmin jadi menteri ekonomi tapi tak berjaya diteruskan. Kenapa? Sebab pada masa itu kerajaan tumbang. So, waktu uh, Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri pada tahun 2021, beliau telah mengumumkan pelupusan hutang federal, betul? Ha? kita tidak menafikan pelupusan hutang tersebut. Tetapi tetapi umum dengan buat dua perkara berbeza, tuan-tuan. Memang beliau mengumumkan bila diumumkan, benda itu tidak diteruskan sehingga pada zaman uh, Ismail Sabri jadi Perdana Menteri pun hutang Felda tidak dihapuskan se sehinggalah Anwar jadi Perdana Menteri pada Jun 2023 hutang itu dihapuskan. Kenapa? Bagaimana? Nah, tuan-tuan, walaupun perkara itu diumumkan tetapi mekanisme untuk penghapusan hutang Felda itu tidak ada. Muhyiddin Nassim tidak meletakkan mekanisme tersebut. Kemudian Muhyiddin Nassim menyatakan 10 bilion dan 900 juta sukuk yang diterbitkan oleh kerajaan itu adalah alasan untuk tidak menghapuskan hutang Felda. Bagi saya itu fitnah juga. Tapi tak apalah. Kenapa saya kata dia tak faham mekanisme pelupusan hutang Felda ni bagaimana? Bila hutang peneroka itu dihapuskan, siapa nak bayar kepada Felda? Sebab hutang itu diantara peneroka kepada Felda. Bukan kepada peneroka kepada kerajaan. Felda ni bukan entiti di bawah kementerian. Dia adalah syarikat. So bila Perdana Menteri mengatakan melupuskan hutang, soalan dia, habis Felda nak dapat duit dari mana? Felda nak dapat duit yang dah dihapuskan tadi, tu dari mana? Ada 10 ada bilion ringgit yang dihapuskan tetapi Muhyiddin Yassin tak nyatakan duit tu nak datang dari mana? Nak bayar Felda macam mana? Sebab yang nak menghapuskan Perdana Menteri Habis Felda akan terkontang-kanteng Akhirnya Felda Berkemungkinan akan bankrupt Dan ditutup Ditutup So tapi bila Dato' Sri Anwar Ibrahim datang Dia kata kita tak boleh buat macam ni Kalau kita nak hapuskan hutang Pemutang uh, Pemutang apa orang kata Orang yang berhutang itu Kan uh, debtors itu Kepada creditors dia Kita kenalah compensatekan kan creditors itu Kita nak kata Okay tak bayar-bayar hutang kepada Felda Okay tak bayar Baik terima kasih Perdana Menteri Wooo Habis Felda, yelah dia tak payah bayar hutang pada menteri habis kami. Jadi Anwar Ibrahim kata, tak apa kita terbitkan sukuk, kita bagi kepada kamu, kita buat macam mana jenis-jenis, maka selesailah win-win situation kepada semua. Peneroka tak bayar-bayar hutang, Felda pun tidak akan melingkup dan terlungkup. Tetapi yang ni mekanisme yang Muhyiddin Hassan tak buat tuan-tuan. Tak apalah, detail tu nanti kita akan faham dan kalau perkara ini benar, itu adalah defend yang digunakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di dalam uh, apa orang kata di dalam pembelaan beliau. So jangan risau, insya-Allah benda itu akan ada. Last kali tuan-tuan. Kan, -tuan. kecoh baru-baru ini kan pasal konsep call Coldplay kan. Ada yang dia pakai pakai apa yang macam mask tu kan ada satu mata tu orang kata, "Oh, tengok dia terjemahan dia. Dia berguna bahasa isyarat tau." "Saya adalah dajal mata satu, sembahlah kami." Saya kata, "Kalau bodoh tu jangan bangang. Taulah bodoh tu percuma, jangan ambil semua walaun." Kalau kau tak pandai Bahasa isyarat Jangan memandai-mandai Aku tahu lah bodoh tu percuma walau on Tapi jangan ambil semua Hashtag VPN tuan-tuan Bahasa isyarat tu Coldplay ni Ada satu kumpulan yang terkenal Dia ni Antara lain Dia memang kalau konsert Dia akan buat bahasa isyarat Kepada pendengar dia yang Pekak dan bisu Supaya dia orang boleh Dia kata Eh orang pekak boleh dengar muzik is Haa itulah dia Belajar lagi Okay So dia buat bahasa isyarat. Kenapa dia pakai alat tu? Dia nak bagi tahu bahawa jangan takut, be confident. Be confident with yourself, be strong. Dia pun dulu pernah orang yang menyendiri kerana dia terasa tak confident pada diri. No, be strong. Kita ada kekurangan. Itu pesanan dia. Kita ada kekurangan. Mungkin kita ada kekurangan kita. Tak semesti pekat dalam isu. Apa-apalah. Okay, you kekurangan kita. Tetapi jangan berasa malu untuk keluar. Itu pesanan dia. Wallah on cita dajal mata satu sembahlah aku bangang nak mampus VPN tapi cerita cosplay ni oh dia main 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 pop dekat bacok <tabi> konsert seksi tuan-tuan konsert seksi konsert seksi oh kan? rupanya ada konsert dekat bacuk ada konsert dekat bacuk tuan-tuan aduh ah sudah konsert dekat bacuk bila konsep kat Bacok Ha ah dah so macam mana dalil ni tuan-tuan Macam mana dalil ada konsep kat Bacok Tapi tu kampung siam is Dekat Bacok Saya kata dekat Bacok Kan saya tak kata kat Thailand Tak kisahlah kampung siam tak kampung siam Dekat Bacok, Kelantan. Ha ah, ni video dia Kalau tuan-tuan nampak lah <Syuk> Ha ah, yeah. yeah. ah, saya besarkan lagi Ha ah, saya besarkan video dia Ya yeah. Ya yeah. saya kena mute video muzik dia Sebab Oh, oh, migong. Ye. Ye, ye. Ya, ah, oh, oh, oh. oh ye. Yeah. <laughs> Konsep ditumpat Kelantan penyanyi orang Thailand. Di Kelantan kita tak panggil couple kita panggil crash play. Itu dia cakap bukan aku cakap. <laughs> Okey. Dia kata macam ni. Aku dah cakap. <laughs> dia cakap ni tuan-tuan eh. Adik tadi saya dengar dengan Yani tadi kan. Dia seorang lawan tu kata dia peraturan dia orang Islam tak boleh datang, tak boleh masuk is. Kalau saya naik saya nak tanya, kalau dia datang juga? Kalau dia masuk juga macam ni? Apa hukuman yang kena pada orang Islam tu? Macam ni you boleh jamin tak ada orang Islam, tak ada orang Melayu situ? Dia kata tak macam kopi orang Islam Melayu semua boleh datang ni tengok. Kita tak pernah menghalang. Siapa nak datang pergi, siapa tak nak pergi tak apa. Kita tak pernah menghalang tuan-tuan. Eh? Itu adalah diri masing-masing, perbuatan masing-masing. Tak tuan-tuan, dia macam ni. Kalau nak ada seorang ustazah ni lah mendoakan kehancuran laknat lu doa kalah laknat kepada kelantan juga boleh ustazah doakan laknat kepada kelantan tapi tak tak lah orang Islam tak orang Islam datang laknat ni doa laknat sekali sayangnya tuan-tuan kami ni tak menunggang agama kami ni tak menunggang agama tuan-tuan konsep -tuan. pasal ha? <ribil> syariah tak menunggang agama kalau dikata tapi call play dibuat pada waktu Uh, Palestine Palestin is Palestine sedang berlangsung. Coldplay sedang berlaku pada waktu itu. Palestine sedang berlangsung. Tonton tahu tak tarikh? Tarikh apa orang kata? Tarikh what do you call that? konsert uh, tadi tu. Tonton tahu tak tarikhnya bila? Bukan tahun lepas tonton. Kan, pada bulan November ni. 10 hari bulan yang lepas. Kan? 10 hari bulan yang lepas. Tak. Dia Cina kata dalam beragama dia tuan-tuan kan -tuan. saya baca Ustaz Zaid, Zaidan Ustaz Zaidan ya punya kata-kata tadi orang minum arak orang minum arak orang minum arak bukan musuh Islam okey orang yang minum arak bukan musuh Islam orang Islam yang minum arak bukan musuh Islam kita kena faham benda tu orang Islam yang minum arak bukan musuh Islam dia buat dosa betul tapi dia bukan musuh Islam kerana the moment kita dah mengatakan musuh Islam, seolah-olah kita mengatakan dia keluar daripada Islam tau. Dia berdosa, ya. Satu perbuatan manusia, betul. So, apa tanggungjawab kita? Kena berdakwah lah pada dia. Tapi sebaliknya kita buat apa, tuan-tuan? Apa yang dia buat? Oh, dia maki hamun. Kan, dia bukan dakwah, dia maki hamun. Sebab itu macam saya berdebat dengan Alif Western tu kan. Tak tak jual lagi agama kita dengan orang bukan Islam, kita dah panggil dia sebagai musuh. Macam mana orang nak dekat dengan agama kita? Sebab itu saya kata PAS bukan contoh terbaik untuk apa orang kata nak membawa image dan juga apa orang kata duta agama Islam. No. Kalau orang bukan Islam nak tengok Islam jangan tengok PAS dan walaon. on. Tapi mereka faham. Orang bukan Islam faham. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Thank you very much. InsyaAllah satu jam lebih kita bersiaran. 11,000 menonton kita. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting lawan tetap lawan assalamualaikum